Apa sial bodoh-bodoh tim sini. Kau buat apa bongok? Korang dua boleh selesai kan? Oh, spy, right, thank you. Ramadan, Ramadan. Ada budak tu. Dekat air tu. Eh, masuk bangang. Dia letak mu. Ini babi. Letak mu. Hei, boleh aku ambil bos? Tenang. Dahlah, nafta dah mega. Sebar apa? Ada dua ke? Oh, bayang je barang ni. Barang habiskan lah. Dia keluar tu. Dia ni pisau. Dia masih pisau. Barang. Eh, tak lakar babi. Sampai tiga orang ke. Tak. Dah jenis. Tak pun je. Tengok. Mega lah bodoh. Dia pergi mana sial? Habislah. Eh, 11 bodoh. Bodoh ni tau. Abang kau ni, Tony. Ramadan. Ada lagi, ada. Oh, aku lah babi. Info lah budu tadi main empat man pandai pula info bangang tu. Babi doa acah di sana bangang tu. Aku benda kau pergi sana budu. Dia lah marah.
Abang janganlah marah. Temo kenapa tak mati? I dah balikkan dua bom tau. Oh my god. Apa pun yang terjadi, tak selalu ada di what? Don't laugh. Oh, tolong setan. Tiga ekor. Kau ke atas tadi? Okey lah. Gelak ni dia. Sinfei tu tengok bang yang dia tengok kata imbab tu pun. Tahu. Macam mana dia mati? Bos, mana dia mati? Kat mana? Jumpa kami. Entah. Jumpa bos kami. Jualan ni, jualan. Temo. Tak tengok. Tengok kandang dia. Bos depan. Kau dua. Oh my. Buang anak. Nambil sniper ni pasal. Tak terasuk lagi. No! Grand kill. Shut the bomb now. Bapak dia toleh tu shot. Nenek dia. Abai awas tadi. Oh ha dia gelak. What the gelak. Oi, satu lagi ada dekat RPG. Ha? Ha? Ready, ready, ready. Last RPG. Oh. Kita meeting. Benda bodoh. Bangun. Wih, dah ada. Mission failed. Dumb as hampa. Di. Dia masuk L, masuk L. Ada.
Kau ambil babi semua. Bapak dia. Ramai. Kau dua. Put. Goku satu lah. Goku ni. Goku eh. Didi. Goku ni. Dia pre-top. Dia pre-didi. Dia pre-top. Mission accomplished. Ramadan. Jimat dia aku belah babi. Bodoh. Kelan Pinoy bangang lega. Best kita ramai. Mana udah? Didi L. Boyu belakang. The net house. Belakang L. L dulu. L dua. Didi satu. Mission failed. Kau plan apa bodoh? Go. Oh my god. Tak kerja. Dalam meeting satu lah, dalam meeting. Aduh, kau. Meeting. Didi. Last satu empat. Last dalam house. Dalam house dia. L tak. Kat tengah B pun. Dekat tenang. Dah masuk meeting ya. Tiba-tiba. Ni sampah sangat team ni. Babi lagi saya dah pergi. Cuba. Cuba. Wah. Laju. Cepat. Nah, habis dulu kan? Pasal dia sikit apa lagi? Babi jatuh ni nak pergi bila? Didi dan bodoh ni tak ada layak sial. Babi betul lah siapa yang blok tepi. Orang perkimak keluar fitnya. I
Belok pula, cacat ke apa belok? Ingat belok kanan. Master beli apa bangang? Apa dia nak poin ni apa? Cuma ada pokok dia mah. Pokok dia. Pokok dia aku pergi sini. Pokok dia. Sumpah tim sampah nak mampus lah. Membabi betul macam mana? Baru. Hah? Dah kacau, tak boleh lah. Dah buat dia, dia tak ada lah. Diam bangang. Babi semua kena bapak dia. Aku nak apa bodoh. Bodoh bob. Dah dapat staff tu main camp bangang. Crash dah babi. Wafiq begini depan. Lama bodoh dia peringau dia tadi. Tuh sumpah one star setiap kau kick semua lagi mah. Ini semua sampah buat koyak sen. Aku tak kisah tim sampah tapi mulai macam sampah ni. Sampah lagi. Cuma depan kau mah. Dia datang dulu. Satu lagi, satu lagi. Game over tu saya depan kau kok. Ha? Dia saya depan kau. Bila nak kick bodoh main betul eh? Nampak? Eh, tahu lah kill! Ingat tak kill dia tu? Menang lah. Bila dah kill bodoh main betul. Lepas tu ada. Oh, stuck dia betul sampah, stuck dia. Eh, sial belakang dah kena BS, sial. Tahan. Aku dah cakap lah belakang kena BS dalam A1 kan. Sial lah, siapa jaga ni? Semak ni otak aku pun main. Apa dah bunuh dia? Bintang keluar. Dalam A1. Dah out. Bintang fokus baik. Dia senyap. Dalam meeting, dalam meeting. Weh, dah kejar lah, bayar. Habis je, boss. Tolong jaga, tolong jaga depan eh. Dia nak disial macam. Lari. Ah, insyaAllah. Eh, Koko 2 eh. Satu lagi, belah sini. Jangan keluar. Dua keluar, belakang. Eh, Koko. Kar 2. Kar 1. Bapak pati!
Dia risau, dia letup. Bawa, bawa. Ella? Tuan babi ni memang bodoh lah budak ni. Aku sebelah dia kot. Tapi kau house kita. Boleh sedar dah masuk ah. Sial apa kau ni. Ni tiba-tiba raya. Tak ada pun. Afiq dah kau house. Sial lah. Tak ada pun. Ada. Ada lagi. Kapet tu. Ah, sial lah. A bomb has been planted. Papa, dia tunggu apa bodoh? Makan diri bodoh. Bodoh. Sagang, sagang. Mission failed. Tunggu habis game ni saya rasa. Kick semua. Ulang game lah eh. Oh. Eh, bapak pada siapa ni? Aku ada view lah mak, tak ada kuat lah kan. Sial lah. Team defeated.